بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين رَبِّ اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُ عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد أحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله Pertama dan utama sekali kerana dengan limpah dan kurnianya kita dapat lagi untuk teruskan beribadah untuk teruskan mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala alhamdulillah jadi pada hari ini kita akan sambungkan pelajaran kita kita akan sambung lagi pelajaran kita di dalam mempelajari asas-asas fardhu ain alhamdulillah jadi pada hari Selasa yang lalu kita telah mempelajari tentang bagaimana hendak mengambil wuduk, cara-caranya dan apakah perkara-perkara yang boleh membuatkan wuduk kita batal. Dan insya-Allah pada hari ini saya sebelum saya mulakan saya harap agar para jemaah dan para penonton sekeluarga dikurniakan kesihatan dan juga keafiatan. Amin insya-Allah. Jadi pada hari ini kita akan teruskan pelajaran kita tentang rukun Islam yang kedua iaitu 13 rukun-rukun solat. Ha. Jadi rukun-rukun solat ini adalah satu kewajipan yang kita harus ambil tahu. Yang pertama sekali iaitu saya yakin para penonton semua tahu niat. Ha. Kerana segala dan setiap sesuatu yang kita hendak mulakan ataupun lakukan harus dimulakan dengan niat. Seterusnya, kita berdiri, kita takbiratul ihram, Allahu Akbar, dan juga membaca Al-Fatihah, ruku' dengan tuma'nina, i'tidal dengan tuma'nina, sujud dua kali dengan tuma'nina, duduk di antara dua sujud, duduk tahiyat akhir, membaca doa tahiyat akhir, membaca selawat ke atas Nabi junjungan sallallahu alaihi wasallam mengucap salam yang pertama dan akhir sekali tertib. Ha, jadi ini adalah rukun-rukun solat yang kita harus ambil tahu. Insya-Allah kita teruskan. Jadi rukun solat ni terbagi kepada dua. Yang pertama ialah rukun qalbi dan yang kedua adalah rukun qauli di mana kita harus melafazkan. Okey, akan tetapi rukun qalbi ni di dalam hati kita kita lafazkan tetapi kita lafazkan di dalam hati kita. Contoh kita hendak menunaikan solat subuh. InsyaAllah Jadi kita harus niatkan usolli fardhul fardhus subhi raka'ataini ada'an lillahi ta'ala. Kita lafazkan di dalam hati kita. Soli fardhus subhi raka'ataini ada'an lillahi ta'ala. Ataupun kalau kita tidak boleh uh, dengan bahasa Arab, kita boleh juga melafazkan dengan bahasa Melayu. Sahaja aku solat fardu subuh dua rakaat kerana Allah Ta'ala. Ha, tapi kita lafazkan dengan di dalam hati kita. Ha, kita niat. Sama juga dengan solat-solat yang lain. Solat zuhur, solat asar, maghrib dan juga isyak. Ha, Jadi, kita kira para penonton... Uh, mesti kena tahu Kita ada Dalam satu hari kita ada berapa banyak kali solat Kita ada lima kali solat uh, Kita ada solat yang pertama Kita bangun daripada tidur kita Kita akan solat Subuh Dua rakaat Solat zuhur Empat rakaat Solat asar Empat rakaat Solat maghrib Tiga rakaat Dan yang terakhir sekali Solat isya' Empat rakaat Alhamdulillah uh, Jadi itu adalah Rukun solat yang pertama, niat. Yang kedua, kita berdiri dengan tegak. Qiyam. Jikalau bagi sesiapa yang tidak mampu untuk berdiri, beliau dibolehkan untuk duduk. Kalau dia tidak mampu untuk duduk, maka dia boleh solat secara dia sedang baring. Okay. Jadi, uh, agama kita ni memudahkan seseorang hendak melakukan ataupun menunaikan ibadahnya. Selepas kita berdiri, kita takbiratul ihram. Allahu akbar. Allahu akbar. Dan yang keempat, kita selepas kita takbiratul ihram, kita membaca suratul Fatihah. Saya yakin para penonton mesti sangat suka membaca suratul Fatihah yang bermula dengan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Dan seterusnya InsyaAllah Dan rukun yang kelima Iaitu kita selepas membaca surat Al-Fatihah Jikalau kita tidak menghafal apa-apa surah Kita terus boleh rukun Kita rukun Okay. Selepas kita rukuk dengan tumak ninah, kita berdiri balik. I'tidal dengan tumak ninah juga. Kita akan membaca Sami Allahu liman hamidah. Selepas kita beri'tidal, kita sujud dengan tumak ninah. Selepas kita, selepas kita sujud, kita duduk antara dua sujud. Selepas itu kita sujud sekali lagi. Dan selepas itu kita bangun seperti biasa. Okay. Dan jangan lupa di kalau kita sudah di rakaat yang terakhir kita akan membaca doa tahiyat akhir yang berbunyi at-tahiyatul mubarakatus salawatut assalamu alayka ayuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah allahumma salli ala sayyidina muhammad tapi akan tetapi kita ada sambungannya tetapi cukup hanya sampai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bagi sesiapa yang tidak hafal hingga akhir okey selepas kita membaca tahiyat akhir lalu kita memberi salam kita kita mula memberikan salam ke kanan dahulu assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi jadi semua tingkah laku kita Apabila kita sedang solat harus dengan tertib. Kita buat satu persatu. Kita tak boleh skip semua. Kecuali kalau mereka yang baru mula hendak solat, tidak mengapa. Okey, ambillah masa anda untuk mempelajari bagaimana untuk uh, menunaikan solat. Uh, perlahan perlahan insya-Allah uh, apa bak patah bukan pelan-pelan Lama-lama insya insyaAllah Sikit-sikit lama-lama jadi bukit ha, okay, InsyaAllah Jadi apakah makruhat dan muktilat Yang membatalkan solat kita ha, Empat perkara yang memakruhkan solat kita Yang pertama sekali kita sengaja melakukan perkara-perkara yang mengganggu kehusukan kita Seperti kita banyak menggerak, bergerak Membetulkan baju kita Bertoleh kepala kita yang kedua bersolat dalam keadaan menahan dari berhadas Kita solat tapi kita sedang tahan untuk membuang air kecil ataupun membuang air besar Yang ketiga bersolat dengan berhadapkan makanan Itu pun, itu pun salah satu perkara yang memakruhkan solat kita Yang keempat menutup mata kita Kecuali jika ia membantunya untuk mendatangkan kekhusyukan apabila beliau hendak menunaikan solat Okay. Jadi insyaAllah kita akan teruskan lagi pelajaran kita pada masa yang lain. Ini sahaja pelajaran kita pada hari ini. Jika ada masa, ada peluang lagi pada minggu hadapan, kita akan teruskan teruskan lagi pelajaran kita insyaAllah. Aku lukau lihada wa wa liwalakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.